Hai, bertemu saya lagi di site Bandar Seri Coffee. Ingat lagi tak dulu kita pernah tour rumah ni, tapi time tu dalam proses construction. So sekarang ni saya nak bawa anda semua pergi house tour dan tengok apa hasil dia. Jom. Jom. Okay, so macam anda semua boleh lihat, kita akan nampak foyer dia. Foyer dia kita ada buat mirror. Ruang ni kita nak bagi dia nampak lebih luas. And then nak menaikkan lagi seri ruang ni, kita letak lampu kiri kanan dia. Selalu kita kalau nak keluar ke apa, mesti kita akan ambil kasut dulu kan. So macam kita tengok, kasut ni kita boleh letak banyak, ada 3 layer tau. And then yang uniknya dekat rak kasut ni, sebab kita buat dia punya detailing ni, dia punya bentuk ni macam ni. This one kita bagi dia punya design ni a bit unik sikit lah dengan ada detail-detail dia tu. Sekarang dekat atas ni kita dah letak accessories. Before this, korang pernah tengok yang video before this, tak ada apa-apa ni. Dia nampak macam plain dia sebenarnya rumah tu. Tapi bila kita letak something, itu yang menaikkan seri rumah tu. This is the living area yang hari tu kita tengok belum siap lagi time tu. So sekarang ni kita dah letak sofa and kita dah ada side table. Sebenarnya susunan perabot pun ada sebab dia. And kalau korang boleh tengok, kita susun perabot, kita letak dekat sini yang bench kecil, and then kita letak kerusi tinggi dekat ujung sana. Sebab apa? Sebab bila orang datang, dia mesti nak rasa macam welcoming. So macam bila kita open sini, dia akan rasa macam dia adalah welcome untuk dia datang. Kalau kita letak kerusi tinggi tu kat sini kan, dia macam menghalang macam untuk orang nampak untuk pergi ke situ. So itulah salah satu sebabnya kita susun macam ni. So macam kita boleh tengok, kalau kita ambil ID ni sebenarnya dari setiap aspek kita akan ambil pentingkan daripada setiap aspek lah. Kira bukan setakat susun saja-saja ke. Ceiling ni dah siap dengan lampu, dia dah nampak wow macam tu. Sebab kita letak chandelier ni ada macam kita boleh tengok ada 2, ada kiri dan kanan dia. Sebab kita ada 2 ruang di bawah ceiling yang sama, tapi kita ada 2 ruang. Kita ada living dan juga dining. So macam kita nampak lah dekat sini bukan satu center je. Kita akan ada satu center sini and then one more center dekat dia punya dining. Kita akan letak jugalah elemen-elemen aksesoris macam pokok kecil-kecil. Sebab benda tu sebenarnya main peranan yang sangat penting dalam sebuah rumah. Karpet pun sebenarnya kita ambil dia punya skin colour. Sama macam konsep rumah ni adalah konsep dia adalah modern klasik. So, macam kita tengok dekat sini pun ada wall beading. So macam benda ni macam more kepada klasik-klasik, but kita still ada elemen modern. Macam kita tengok dekat kita punya top pun kita pakai marble. So dia still ada elemen modern. And then dia punya skin colour pun kalau you all boleh tengok, dia ada biru, dia ada grey, and then dia ada a bit of chocolate yang soft. Wall painting dia adalah semua warna light grey. Sebab tuan rumah ni dia suka colour-colour yang macam calm, yang macam earth colour lah kita panggil. Tapi cuma kita masukkan warna biru ni untuk menaikkan lagi seri. Sebab kalau semua area kita pakai colour macam grey dengan coklat saja, benda tu akan nampak macam dull. So kita nak letakkan warna biru untuk naikkan dia punya seri lah. And then this is the dry kitchen lah. Macam before this kita ada bawa dry kitchen, time tu belum siap lagi. And sekarang ni kita dah siap. And kalau korang boleh tengok, kita ada, sebab macam selalu mak-mak dia memang suka letak simpan benda-benda dalam laci, dalam drawer kan. Sebab tak nak barang sepah-sepah kat atas ni. So sekarang ni kita bagi banyak sangat drawer. Macam korang boleh tengok. Yang ni korang boleh tengok, sebab kita tak ada handle sebenarnya. Sebab kita pakai ni 45 ni. Kita pakai macam ni. So dia tak perlukan handle. Sebab ada sesetengah orang dia suka benda yang nampak look clean, yang macam flash je, dia tak nak ada timbul-timbul ke apa. So itulah salah satu sebab kita buat handle yang 45 degree ni. Sebab ada setengah orang dia suka ada handle. Kalau ada handle kita tak perlulah buat yang 45 ni. Kita boleh tengok kat sini pun kita ada buat pull out. Selalu mak-mak dekat rumah memang suka sangatlah kalau dapat pull out macam ni, sebab kita boleh letak kita punya sos ke kicap ke apa-apa dalam ni. So benda tu tak berterabur, tak ada lah dekat atas ni merata-rata. Kita buat semua benda sebenarnya kita fikirkan dia punya functionality dan juga dia punya practicality. Kita punya water tap ni kalau korang boleh tengok, kita boleh tarik. Kita buka air dia. And then lagi satu function dia ni, kita buka kita boleh basuh macam tu. Dia ada 2 function lah. Sebab orang selalu macam pening, macam susah nak bawa merata-rata. So kita pasang yang macam ni senang. Kita boleh kiri kanan macam tu. And then this one adalah untuk kita punya kuku lah. Air kuku ni
kita dah set dah dekat bawah ni, dia punya plumbing apa semua tu, kita boleh ambil air daripada kuku ni sendiri ataupun daripada sini pun, dua-dua kita boleh ambil. And then kalau kita tengok sini ada microwave kan. Kalau tengok ke sini, kita ada buat dia punya open, on dengan off dia, kita buat tersorok kat sini. IDW ni dia mementingkan macam kekemasan sesuatu ruang. Macam setengah orang kalau plug microwave dengan oven, kita letak je dekat luar ke apa kan. Tapi macam kita nak kekemasan sesuatu ruang tu, so kita akan buat sesuatu plug tu, kita memang akan buat hidden lah. Sebab kita memang nak kekemasan dekat sesuatu ruang tu. Setiap ruang kan kita boleh gunakan selagi kita boleh guna. So macam sayang lah kalau meja besar-besar macam ni tapi kita tak ada nak simpan apa-apa. So sekarang ni kita ada buat ni terpulang lah nak letak. Setengah orang dia boleh letak dia punya barang-barang makanan ke dalam ni, beras ke. Tapi ada setengah orang dia boleh letak tong sampah juga. Sebab yelah nanti tong sampah merata-rata, sepah-sepah. So kita buatlah dia tersorok. And then ni pun kita buat laci, boleh letak barang, boleh letak pinggan ke. So tak adalah dia sepah-sepah kat atas ni. And then kalau korang jalan ke sini, ingat tak hari tu kita ada cakap tentang hidden door. Dia dah jadi hidden door untuk store. Owner boleh simpan barang dekat dalam ni tapi orang tak tahu pun. Sebenarnya pintu ni adalah ke wet kitchen. And then salah satu sebab kita buat pintu ni sebab selalu orang suka masak and then dia ada bau apa semua kan. So kita tak naklah bau tu sampai ke depan, nanti kan habis semua satu rumah bau busuk. So kita buat pintu untuk menghalang dia punya bau tu, tapi kita still buat dia see through sebab kita nak ruang tu still nampak besar and kita macam still boleh communicate macam orang kat sini dengan sana, still boleh nampak lagi. So tak adalah ruang tu still nampak sempit ke apa. And then bila kita buka, ini adalah wet kitchen. So macam korang boleh tengok, kita ada buat tempat untuk letak tray lah. So macam kita ni semua benda tak nak bersepah-sepah, so tempat untuk tray pun kita ada sediakan. And then dekat sini kita punya klien lah request dia nak letak oven yang bukan built-in. So macam kita akan ikut follow apa yang klien request lah. And then kalau kita boleh tengok kat sini, ini memang favourite lah kepada wanita-wanita di luar sana. Memang idaman dia orang lah untuk dapat pantry macam ni. So kita boleh letak lah barang-barang biskut ke apa ke. Tapi kira ni memang favourite lah selalunya untuk wanita-wanita. And then kita tengok lagi dapur ni, function dia sebenarnya sangat banyak. Kita ada pull out untuk letak juga macam barang-barang rempah. Dapur ni ada satu, dia ada dua ni. Sebab kita memang suka macam mementingkan function dekat setiap tempat tu. Macam benda ni dia jadi lagi kemas lah. Lagi satu, kalau dekat yang macam L, macam corner macam ni, selalunya kita ada masalah macam kecil ruang drawer tu nak letak apa kan. So sekarang ni kita guna mekanisme baru, kita boleh buka macam ni. So barulah kita boleh letak barang yang besar pun kita boleh letak, tak adalah membazir sesuatu ruang tu. So macam sebenarnya setiap sesuatu benda yang ID buat tu adalah bersebab. Bukannya macam kita main buat asalkan cantik je, tapi kita still fikirkan dia punya function. And then macam biasalah dekat atas sink selalunya memang kita akan buat kita tempat susun pinggan. Sebab macam after basuh terus boleh simpan kan. Tak ada lah macam merata-rata. And then dekat sini pun sebab wet kitchen selalu orang memang perempuan memang akan masak, memang akan buang sampah. So kita akan buat terus siap-siap tempat untuk tong sampah dekat sebelah sink lah. Kita lepas dia ada potong-potong ke apa, dia terus boleh buang. So macam sebenarnya bukan setakat function, dan juga tu kita punya susunan sesuatu barang pun kita akan fikir. Bila orang tu dah siap masak, dia akan pergi ke mana lepas tu. So benda tu pun semua mainkan peranan. And then kalau kita boleh jalan ke sini lagi, ini adalah kita buat satu ruang ni memang adalah untuk laundry sahaja. Ni adalah kita punya washing machine and then kita punya dryer. And then dia punya pipe dia ke apa, kita memang dah siap-siap buat kat belakang tu. Kita dah buat dah lubang apa semua. So korang tak payah nak fikir dah macam mana nak buang air ke apa. Sebab itu memang ID akan fikirkan untuk korang juga. And then macam korang tengok dekat sini kita ada buat jugalah tempat untuk ampai kain. So macam ruang ni kan tak berapa besar kalau korang boleh tengok. Kalau kita buat ampai kain yang setiap masa macam ni, benda tu akan makan ruang.
So kita bagi suggestion kita pakai yang kita boleh buka dan juga boleh tutup. So macam kita boleh still dapat ruang yang besar dan juga kita boleh dapat pakaian yang besar juga. And then dekat sini kita still buat ruang lah untuk owner nak letak sabun ke, letak baju yang belum basuh ke, bolehlah letak kat atas ni ke. Kira macam still akan ada lah kompartmen tu, tak ada lah kita biar tempat tu tak ada tempat untuk simpan barang ke. Kira every ruang memang akan ada lah. So sekarang ni kita akan turun ke bawah dulu sebab rumah ni dia punya unit dia selalu orang macam 2 tingkat ke 3 tingkat ke full, tapi rumah ni kita masuk adalah terus ke ground floor. And then kita boleh turun ke bawah. Dia ada 3 tingkat. Kita akan turun ke bawah ni, dia macam tempat untuk macam owner nak relax-relax dengan family yang macam memang cozy. So inilah ruangnya yang saya cakap tadi, yang bila kita dah turun tadi, dia tak besar sangat dan tak kecil sangat. Dia macam memang sesuai untuk family nak santai-santai. Dekat sini pun macam hari tu kita dah pernah cakap yang kita pakai marble effect, dan kita pakai bronze mirror. Sebenarnya benda kecil-kecil macam ni pun sebenarnya menaikkan seri dekat rumah tu. And then kita still ada buat lampu lah kiri kanan macam biasa, sebab macam kita orang selalu cakap dalam semua video kita orang lah, memang lampu tu memainkan peranan yang sangat penting dalam sesuatu ruang tu. Dia macam kalau orang yang tak ada ID punya knowledge ni, kadang-kadang dia orang tak tahu lampu ni sebenarnya penting. And then kita ada provide ni lah konsol juga. Kira macam untuk letak apa-apa barang kat atas ni. So sekarang ni jom kita naik atas. Mesti semua orang nanti macam mana master bedroom rumah ni kan. Jom. Sebelum kita naik, kita nak tunjuk dulu, tengok dekat ruang tangga ni kita letak satu painting. Sebab sebenarnya painting ni dia main keperanan. Kalau tak wall ni akan kosong je. And then kita still adakan elemen biru-biru tu sebab kita nak matchkan dengan scheme colour dekat rumah ni. So sekarang ni kita ada dekat luar master bedroom. So jom kita tengok apa dah jadi dekat master bedroom ni. Inilah ruang master bedroom. Dia dah jadi cantik, dah macam dekat hotel dah, tak payah pergi bercuti dah jauh-jauh. Sebab duduk kat bilik pun dah rasa macam kat hotel. Kira macam dalam bilik ni kita, macam saya inform hari tu lah, kita ada buat bidding yang sangat simple. So kita akan pakai colour-colour yang sangat calm lah untuk bagi mood untuk kita boleh tidur. Kalau kita pakai colour yang bright-bright, nanti kita akan jadi macam bersemangat pula. Macam mana kita nak tidur kan. Sebenarnya kita ada buat pintu untuk kita boleh keluar. So kita buat pintu ni untuk dia boleh pergi keluar lah, tengok ruang-ruang kat luar ni. And then kalau korang boleh tengok dekat sini kita ada buatkan study table, dan juga dia boleh jadi dua lah. Dia boleh jadi study table ataupun dia boleh jadi tempat untuk kita bersiap. Sebab kat sini pun kita dah providekan plug. And then kalau owner nak letak TV pun boleh letak TV. So macam kat sini boleh jadi dua lah. Boleh jadi tempat untuk buat kerja dan juga untuk santai-santai. Dia punya wardrobe ni kita ada buat macam kita tengok. Ini memang idaman semua orang lah sebenarnya kan. Kita buat ada tempat untuk letak setiap kompartmen, nak letak tie ke, letak jam ke. So benda tu takkan sepah-sepah. Ada setengah orang macam letak je kat atas meja macam tu kan. So macam benda ni adalah membantu orang untuk jadi lebih organized. Sekarang ni kita ada corner macam ni juga kan. So kita fikir cara macam mana kita nak gunakan corner ni supaya tak membazir dia punya ruang tu. So kita boleh akses sampai ke dalam lah. So kalau kita masuk toilet dia, kita buat simple but dia still nampak dia punya elegant dan luxury, dia punya konsep. That's why kita pilih untuk pakai lampu ni yang hanging from the ceiling, but it's gold colour sebab kita nak dia ada still juga konsep macam dekat area-area lain kan, kita ada pakai juga konsep gold tu. So kita follow balik lah. And then the reason kita buat base cabinet ni black colour sebab kalau korang boleh tengok dia punya tiles ni ada colour macam black macam tu. So kita nak bagi dia nampak benda tu adalah satu scheme. Kalau kita tiba-tiba pakai colour lain, benda tu dah macam caca marba dah. So macam that's why every ruang dan juga area yang kecil-kecil pun kita akan ambilkan peranan, and kita akan fikir macam mana dia punya nak bagi nampak seragam. So rumah tu tak akan nampak macam sini dekat area lain, sini lain. And then kalau kita jalan ke sini, orang semua dah boleh nampak dah kan. Ini mestilah bilik untuk wanita. Sebab selalunya perempuan dia memang suka bersiap sorang-sorang, and dia macam sambil bersiap tu kita boleh berangan. Nampak ni macam selebriti punya cermin.
So macam tak payah jadi artis pun kita dah boleh merasa jadi selebriti. And sebab kita buat cermin vanity lah, kita buat dia macam ada efek nampak macam kat Bollywood macam tu. Kat sini pun kita ada providekan chandelier supaya ruang ni nampak lebih luxury lah macam tu. And kalau korang tengok macam sekarang macam nampak gelap sangat ke, kita boleh buka lah sini. So ruang ni akan nampak lebih luas dan kita still nak maintainkan dia punya natural lighting tu. Sebab tu kita tak tutup terus area sini. Kita still buat dia boleh buka dan boleh tutup untuk kita maintainkan dia punya natural lighting. And then kalau korang boleh tengok sini pun kita ada buat ruang untuk letak jam ke, letak gelang-gelang ke. So benda tu akan jadi memang tersusun. Atas ni kita buat open sebab apa? Sebab selalunya setiap rumah orang mesti akan ada bagasi yang besar tapi tak tahu nak letak kat mana. So kita buat ruang yang besar ni untuk macam owner nak letak bagasi dia ada banyak ataupun kotak-kotak ke apa. So benda tu still organised. Tak adalah letak merata-rata. Kita pergi tengok bilik anak kepada owner rumah ini. So kalau korang boleh tengok dekat sini nampak perkataan baby. So mestilah anak perempuan. Sebab itulah kita pakai warna pink. And then kalau korang boleh tengok, sebenarnya dia bukannya biasa macam ni je. Kita still buat, dia ada elemen lampu juga. So macam benda ni akan menarikkan lagi sesuatu ruang tu. Lampu memang sangat memainkan peranan. So dekat dalam kita punya kompartmen kabinet pun kita buat ada lampu juga untuk bagi dia nampak lebih cantik. And then dekat sini pun kita ada buat bench lah. Macam kalau nak duduk-duduk, kalau dia bawa kawan-kawan datang ke kan, boleh duduk santai-santai dekat sini. Bench pun kita tak akan bazirkan dia punya ruang tu. Kita akan buat dia punya kompartmen jugalah untuk letak barang, apa-apa yang dia boleh letak buku. Ni adalah guest room. Ingat tak dulu saya pernah tunjuk yang kita buat macam ada meja study. And then this one kita dah buka lah, kita jadikan dia katil. Tapi bila kita tutup, dia akan jadi meja study lah. So macam yang ni sangat praktikal sebab kita buat guest room. So guest room ni tak semestinya setiap masa kita akan buka katil ni. Bila orang datang je kita pakai. So selain daripada untuk guest room, kita boleh buat juga ni tempat untuk kita solat dengan family ke. Sebab bila kita tutup, ruang dia adalah still besar. And then anak kita pun boleh je kalau nak study dia kat sini ke. So macam sini pun kita buat ada juga kabinet. And kita buat dia macam box up one pieces lah. Dia macam bila orang tengok, orang akan fikir macam, oh katil ni beli sekali dengan kabinet ni ke? Tapi sebenarnya dia adalah hasil asing. Tapi macam itulah pentingnya bila ID ni kita akan buat benda tu nampak macam flash. Macam kita beli satu set terus. Kalau korang boleh tengok, sini adalah family area. So gambar pun mestilah gambar family-family. So macam benda tu akan rasa macam sangat calm bila duduk kat sini. Tujuan kita buat mirror ni juga adalah untuk nampakkan ruang ni lebih luas. Sebab daripada sini kita boleh nampak ada area situ juga. Ini dia punya TV panel. And kita ada buat ni lah, kita ada buat kompartmen juga untuk kita nak letak frame-frame gambar ke, nak letak bunga pun boleh. Ni lah function dia bila kita buat, kita pakai grommet ni. So wire ni dia tak ada bersepah-sepah sebab kita boleh masukkan ke dalam ni. And then kita akan sambungkan ke sini lah. So, kita dah di penghujung house tour kali ini. Jangan lupa untuk saksikan video-video menarik kami untuk projek kami yang lain di IG kami. Dan juga untuk sesiapa yang berminat untuk ada dream home seperti ini, anda boleh tinggalkan komen "saya nak" di ruangan komen kami dan kami akan hubungi anda secepat yang mungkin. So, bye!